kening masalah kelebihan meneguh daripada makan banyak, meneguh daripada tidur banyak, meneguh daripada banyak berehat. Jadi tiga perkara ni syarat tak kena. Makan banyak, tidur banyak, berehat banyak. Pelik. Pelik juga dah. Tapi bomo itu berehat banyak dah. Tapi lebat syariat, bak syariat, ia maruh berehat terlampau. Lebih pada kek. Apa sebab? InsyaAllah. Nah, cuba kita tengok nampak tajuk rendah ya dah. Nampak jadi genonya kalau kita. Tapi bak syarat syariat ia teguh makin banyak. Syarat teguh tidur banyak. Syarat teguh berehat banyak. Oleh tu sehingga-hingga di antara di dalam kitab yang saya baca ni, ia wari satu ayat di dalam Quran, iaitu lah auzubillahi minasyaitonirrajim, kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Makna sepitah lalunya Tuhan kata makan olehmu. Tuhan suruh kita makan. Mana Tuhan kata makanlah. Aku tak tegah makan. Makan. Dan minum olehmu. Ha, kita berkecek makan lah. Tak saya makan teh kau. Lurah berkecek sebut kata makan ni. Benda benda sumak serta kunyak. Tu payah makan. Kunyak tu kikir payah makan. Kalau benda lembut, pasal seruk masuk, dia panggil minum. Tapi luah kampung petani panggil makan belakang. Tak makan air ke? Kalau di Malaysia, kita kecek tak makan air ke, jeling. Ish, makan kan, no air. Ha. Jadi kita kecek jawi, tapi jawi jadi kerah. Kalau kita kecek minum, dia kata, Malaysia dah tu. Ni kata Malaysia. Dia kata, tak minum ke air tu? Ha, tu dia. Kalau tu air, kena kata minum. Jenis kunyak, jenis mamuh, dia panggil makan. Kamar dia di dalam Arab, dia kata, Tuhan kata, makanlah demu. Makanlah buat kamu, hei hamba aku. Dan minum, hei hamba aku. Tapi dia lagi. Dan jangan kamu lebihi. Jadi, jangan kita minum, dia berdo'ah. Jangan kita makan, dia jadi berdo'ah. Ha, pasal bahawa sesungguh Allah Ta'ala tidak kasih akan orang melebihi makan ni. Dengan nak balas mana? Tuhan tak berkenan sangat-sangat orang makan melampau. Kali tu nak dobit cara mana? Bila kita makan sekadar kata kenyi, tak boleh dah lah. Tak usah kaca. Ni kita bila makan tahu kata tak sedap, ni makan siapa kan nasi dia tekok. Salah. Nah, minum pun tu kak. Lek syarat suruh minum sekadar tihliah dah gadak dah lah. Ni kita minum air siapa kata gorlah. Nah, lebih lagi minum pula semacam minum lembu. Tu syarat murid. Hai minum lembu. Haa, tu jangan balas. Siapa dia wahai minum lembu? Derah tua, lagi pula nak menyakit enam tuang pot. Tabik syarat tak bagi air nak yak cara saya tu tak boleh ajar. Ya, kita baca bismillahirrahmanirrahim. Okey. Steguk, steguk, steguk. Tua sehat gagah. Ha, oleh tu nak minta kita semua ni makan gapo perkara we jadi beradab. Nak makan nasi, nak makan buah gapo pegang bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Makan pisah dia tak ada kikir. Kita makan puak, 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 puak. Dia tengok Allah. Gajuh kau. Gaya lah tu tu. Ya masalah bak syariat pisah. Nah, dah kita koyok kan. Dia kena upih. Okey. Supa jenis roti. Ni tak pergi roti sutir kak. Eh, tak sambung dengan benda tu. Dengan ada nak nyur. Semua.
Gana pada harta. Gapo panggil apa? Ha bro. Gana pada harta kita ni. Cuba dosa ia makan nak uri gagah buat maksiat. Dosa. Neh. Eh, hari nak pergi curi malam tak gerak tak makan. Makan nak gerak curi. Dosa. Pada. Eh, nak kita takil ke ni. Kalau tak makan nasi tak gerak ni. Gi nak kita takil ke. Dosa. Ha. Pas kita kata oh apa mai makan. Apa tu makan? Ya makan kelas lain-lain tu. Ha, lalu tu hari ni walaupun benda tu haluh je dak. Tapi kita nak we masuk di dalam blok yang ayu. Lagu mana? Kita rakit nasi. Makan niat molek nak. Sabik Nabi tak jatuh di dia melaki ada ibadat laku. Asal makan ni haruh je. Tak makan tak, tak haram. Makan tak haram. Asal. Tapi bila kita makan tak kena cahaya jadi ikut berdosa. Kalau niat nak ikut berdosa. Mana? Kawan makan ni. Malam ni mudah-mudah nak berjaga tengok ayah kulit. Berdosa. Apa? Tengok. Orang kelebih yang makan ayah. Makan sikit niat nak ikut kuat ibadat. Nak ikut kuat baca Quran. Nak ikut kuat mengaji. Boleh pahala. Nampak dah? Ha. Makan boleh pahala. Satu lagi nak minum. Kita minum wilayah dahaga. Nak wik kuat ibadat. Nak wik kuat zikir. Nak wik kuat kerja boleh. Nafkah nak bini. Boleh pahala. Tapi nak ayat kita makan dan niat ke tak? Ramai-ramai. Lupa habis kan? Hmm? Makan biasa kan? Ha. Tak boleh pahala. Boleh kenyir sekarang. Oleh tu bila kita mengaji dan lepas pada ni nak makan gapo saja niat we kena cara. Kita kena betina ke bangun pagi nak pergi mana nak pergi berjual. Lepas tu kena makan dulu panggil makan apa makan buat menyerok. Apa menyerok? Ha. Eh? Dak ni atas menyerok menyerok orang kampung panggil tak menyerok ni gapo mana? Ha? Dak tak apa menyerok tu gapo nak menyerok. Ah ha, makan sekadar rok. Tak akan kenyi, habis lepas pagi tak akan banyak. Orang makan sungguh lepas tengah hari tu. Waktu makan kenyi sungguh tu, dia tak panggil menyerok tu. Makan kenyi sungguh. Kalau orang makan pagi kenyi kerja tak rok nanyo. Beruk makan kenyi tak pulahnyo. Perut tidur sembah tak faham. Sabik yang main dulu nak pergi motong atau nak pergi bergala, yang makan sekarang menyerok ya, ke apa? Kesikit ya, pulut ganyo semulut dua dah. Sabik gala sedap. Cuba makan boleh sepuyuk. Tak bergala dah kalau tidur dalam benda tu. Sabik main skoda, makan menyerok, makan aja skoda gerok. Tu makna dia. Dia panggil menyerok. Setengah kapal cuba tanya, menyerok, kapal mana menyerok? Yang ni, makan skoda gerok. Sabik yang main dulu yang gagah tubuh dia. Sabik kadak naiknya beruk, dia bertanya, we makan sikit ya. Kadak je we makan skoda roti, pisau sutih ya. Tak we nasib banyak pagi. Dia makan kenyi nak tidur nak jauh. Ha, sabik tu lembu kadak kum dalam gauk. Dia tak berjalan. Habis gemuk. Gitu tak? Pak kita nak jaga tu betul sebagai gemuk. Nak gemuk nak makan tidur, makan tidur, makan tidur. Pak gemuk lalu, pak malah gemuk menyakit lalu. Oleh tu, walaupun tajuk tak begitu tinggi tapi ada pedah. Mana lepas pada ni, nak minta kita semua ni, nak makan, we ada niat, we ada ikut molek. Nah, makan ni tak ada niat pun, minta lah ya Allah memakan ni. We jadi kekuatan gagah boleh ibadat boleh semaya we sihat ha tu tapi jaga kan niat aku tu bakal makan lepas-lepas makan gitu kih pun ayuk boleh lagu tu tak tahu kena kita tak tahu kih pun tak tahu nak ayuk tak ngaji ani ani ha
Sabit tu dah cuba-cuba kita mari ni ke, klik kecek ke apa rumah. Eh, dia mahu buat apa? Tanya boleh, dia mahu akan apa? Ha, tu. Kau dah tu, ya, jawab. Ha? Boleh jawab aku tu, kita kata ni. Dia ngiling, ada ngiling. Dah, eh? Apa? Kalau royak ke dia kata, ay, kat ngaji tiga hari ni, kena hajar ke dah. Nyata kau tu pula dah. Eh? Tak kata? Ha, sabit ni, ni. Sabit tu saya lah, tak? Bila saya berkecek, saya kejar ke apa, demo dak sedak dah. Dia di balah naju. Kita reti naju reti kalau misalnya kita kecek lagu tu, jadi jawab lagu tu kita payah tu. Ada. Getilah dah. Kalau kaca teruk lagi balah ha. Eh mu dengan dia tarak muda. Ish. Dah jauh ke. Ha tengok. Tu panggil takabur lagu tu takabur. Lalu itulah syarat dalam Quran SD. Dia kata makan tak ada apa aku tak murih makan dah. Minum tak ada apa, tapi jangan melajuk melampau. Maka bila kata kemakan belajuk najuk, ia mubazir. Bila bazir, fangan syaitan. Sabit syaitan tak ada ia mengenak. Sabit kalau orang makan biasa mengenak, tapi makan tak habis selera. Tu kat makan buhanyuk tu makan syaitan. Allah makan takut tak ada kedemu. Nyesumak boleh puyuk, tak boleh pinggang penuh. Apa tak boleh sikit-sikit takut tak ada. Ha, besar sekali. Bergocoh. Gi makan nasi. Tua boh hati. Pak, dia ambil susu di pinggir. Pak tudung. Memang hari lauk tudung. Peralian tak tengok putih. Tua tanya lah, guna lauk tu. Cukup, cukup, cukup. Cukup, dia nak susu dah lauk. Orang lain tak cukup tu. Sudah makan tu kak. Turun bawah lalu. Mereka kata kerana cukup lah. Pauk ni. Cukup mung. Aku tak ada makan susu dalam semua. Ah, basuh lah. Ah, tu dia.